أعوذ بك من الشرك من الصراط المستقيم بنعمتك علي وأبو بسبيل فارجني فإن لا يفرس نبا إلا أنت إلا دعي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يؤلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد رب يسر ولا تعسر رب تمم بالخير رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين والله الذي لا اله الا هو عالم الغيب والشهاده هو الرحمن الرحيم والله الذي لا اله الا هو الملك القدوس الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما عم يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يشبه له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم wala man jami minallahi illa ilaihi amma ba'd ba ayyuhal mu'minun ittaqullaha usikum wa iyya yabit taqwallaha faqad faza almuttaqun sinajma'ah yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala mudah-mudahan kita semua tergolong dalam golongan hamba-hambanya yang benar-benar bersyukur amin ya rabbal alamin alhamdulillah summa alhamdulillah ala kulli hal Alhamdulillahi ala kulli ni'mah. Pertama mula dan selama-lamanya merafakkan sedemi tiga syukur kehadrat Allah Azza wa Jalla. atas segala ni'mat yang telah Allah kurniakan kepada kita hari ini terutama ni'mat iman, amal ketaatan. Adalah kerana ni'mat iman itulah hari ini kita boleh mendapat merasai akan ketenangan di atas muka bumi Allah Ta'ala ini kita boleh tenang, kita boleh relax, kita boleh santai, suasana hati kita seakan lapang walaupun kita berada di tengah-tengah masalah kemulut dunia ini. Andalah kita ketahui bahawasanya dunia yang Allah jadikan sekarang ini, keadaan hidup dunia kita sekarang ini bukanlah membawa kepada kehendak hati yang fitrah. Hati yang fitrah ni maknanya nurani kita ni sebenarnya bukanlah nakkan kepada dunia ini fitrah kita ni nakkan kasih sayang nakkan sifat-sifat yang Allah telah tiupkan dalam hati kita ni wa nafsi wa masawaha demi jiwa dan seluruh penyempurnaan ni dan Allah tiupkan dalam diri kita ini dalam surah as-sajdah ayat 9 summa sawahu wa nafakha fihi min ruhi wa ja sam'a wal absara wal afidah Allah tiupkan roh dalam jasad kita ini yang mana kita ni bermula mati Kita bukan bermula hidup Mula kita mati mas kalian Kemudian dihidupkan oleh Allah Hidup bukan sifat kita Sifat kita mati Maka kita kena sedar sentiasa bahawasanya Hari ni kita hidup bukan atas sifat kita Adalah yang diterjemahkan sifat itu adalah Milik Allah subhanahu wa ta'ala Itu hakikatnya lah Maka syariatnya kita lah hari ni ha, Syariatnya syariatnya lah kita hari ni kita boleh buat, lakukan apa sahaja yang kita nak lakukan dalam hidup ini. Boleh mendengar, boleh melihat. Dan boleh merasai. Adapun apa yang kita rasai itu, maksudnya yang membawa kepada ketenangan, kebahagiaan, yang membawa kepada kelapangan hati kita itu, bukanlah berpunca daripada alam kebenaran. Bukan datang daripada perkara-perkara yang kita zahir nampak depan mata. Ini hari aku tenang ni sebab aku ada duit ni. Bukan ni ini aku kalau tenang lawannya gelisah. tenang lawannya gelisah. Kalau kita rasa gelisah, resah, gelisah ni. Kalau tenang bukan sebab duit. Maka resah, gelisah pun bukan sebab duit lah. Itu cara kita faham. Kalau kita tidak boleh nisbahkan. Kalau contoh sekarang kita tenang. Kita sangka kita tenang sebab duit. Nah, di situ Allah katakan bahawa وَمَلْحَيَةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَعُ الْغُرُودِ Endaklah kita ketahui bahawasanya kehidupan dunia itu, kesenangan dunia itu adalah kesenangan yang menipu. Siapa kesenangan menipu? Sebab kita tertipu bila adanya dunia, kita rasa tenang. Kita tertipu tenang tu sebab ada dunia. Walhal, tenang yang kita rasai itu adalah kurniaan Allah. Nah, kalau tenang bukan kerana dunia, kalau tak ada dunia pun bukanlah membawa kepada gelisah. Hari ini orang gelisah bukan sebab tak ada dunia. Dan orang tenang bukan sebab ada dunia. Maka tenang itu sebab ada Allah. Tidak boleh wujud dunia ini dengan sendirinya. Bersama kewujudan alam ini, bersama kewujudan dunia ini mesti bersama Allah, ma Allah atau bahasa mudah yang kita selalu baca bismillah Nah, dengan nama Allah. Kalau tak ada nama Allah, tak ada semua alam ini. Tanpa sedar hati kita merasai perkara itu. Namun terhijab dek mata kepala. dok mata kepala ni pula terhijab kerana kebendaan, kerana kejahilan. Sebab itulah menuntut ilmu ni kewajipan. Wajib, malah bukan wajib saja. Apabila kita bawa perbahasan tentang Tauhid, tentang Tasawuf, tentang Fardu'ain lah. Fardu'ain ni bermaksud pecahan yang ketiga usul perbahasan ilmu yang utama ilmu tauhid yang termasuk dalam perbahasan akidah ilmu akhlak perbahasan tasawuf dan ilmu syariat perbahasan taman manhaj fikir yang tiga-tiga ini adalah wajib untuk kita belajar dan mempelajari serta menterjemahkan bila dalam belajar tuntutan belajar mengamal Ha, bukan belajar tu sekadar nak isi masa lapang, tidak. Malah tuntutan dalam ketiga-tiga ilmu tersebut yang menjadi keutamaan bagi semua ilmu adalah Tauhid. Kenapa Tauhid cuma sekalian? Sebab Tauhid ni 24 jam. All the time. Semua dengan Tauhid. Bahasa mudah dengan sifat Allah. Macam mana kita nak bertauhid kalau tidak ber, tidak kena sifat Allah? Contoh, tak payah bahas panjang-panjang. Kita ambil sifat Allah dalam bab perasan sifat 20 wujud ambil sifat yang pertama wujud dan kita ni dah maklum dan makruf dan kita di nusantara ini ah ha, semua kita duk belajar kalau tengok di nusantara ada alam Melayu terutamanya pengajian kalau dalam akidah tauhid usul perbasan ataupun kaedah yang kita guna adalah asanusia as itulah sifat 20 tak boleh tolak dah tu sebenarnya ha, bila tolak ni bagi orang yang dia menyangka bahawa Sifat 20 ni rekaan. Dia tak mengaji karya akidah lah tu. Kalau dia mengaji tentang susu galo asal-muasal bagaimana terbitnya perbahasan Sifat 20, dia tahu dari mana asal-muasal, mesti dia takkan menafikan Sifat 20. Kerana Sifat 20 tu membicarakan juga, pada dalamnya Sifat Allah. Sifat Allah cuma pada zaman sahabat, zaman tabi'in, memang tidaklah digendapkan bilangan. Cuma bilangan ini tidaklah bermaksud menghadkan tetapi kaedah kita makin lama untuk memudahkan perbahasan. Baik. Maka balik pada tadi sifat 20 yang pertama wujud. Nah, ini semua orang tahu ni. Tahu ni bukan sekadar tahu, malah kita kena memahami sebab dalam pengajian tauhid itu tuntutan yang mesti kita kena penuhi itu adalah meyakini kerana membawa kepada perbuatan iman. Iman ni iman ini bermaksud adalah membenarkan dengan hati. Tasdiqu bil qalbi. Membenarkan dengan hati. Bila benar dengan hati, hati-hati ni cerita tentang apa ya ustaz? Hati ni tentang rasa lah. Rasa yang sebenar atau rasa yang dibimbing oleh kebenaran. Ha, rasa yang dibimbing oleh kebenaran ni membawa kepada Al-Quran dan Al Sunnah lah. Tapi kalau rasa yang tidak dibawa atau tidak dibimbing oleh kebenaran, maka dia akan diambil oleh perasaan. Perasaan ni perbincangan tentang apa? Nafsu. Rasa kolbu. Rasa kolbu, perasaan nafsu. Rasa kolbu, perasaan nafsu. Kita nak rasa kasih sayang. Asal kita fitrah. Nak kasih sayang. Allah bagi dah, siap-siap dah dalam hati kita ni kasih sayang. Tiba-tiba kasih sayang itu tidak dibina dengan iman. Kasih sayang itu tidak dibenarkan dengan hati. Sebab sayang dari hati. Bukan dari kaki, dari tangan. Walaupun tu ustaz dari muka tu. Kalau dari muka pun turun ke hati juga. Sama je kan. Dari mata turun ke hati kan. Sama lah perbahasan dia. Maka hati itu sebenarnya sedang merasai. Walaupun cetusannya, Dia panggil ya, Tengok rupa detik hati hati kan nah. maka bak rasa sayang semua bermula dari hati hati ni perbincangan tentang apa iman nak benarkan sayang itu wujud adakah dengan ha, ini maksud dengan siapa dengan kehadiran makhluk atau telah sedia wujud dengan nama Allah ha ni kita bahas hakikat kehidupan Begitu ni maksudnya sama juga dengan kalau kita nak panjangkan perbahasan kita dalam bak kehidupan harian kita nanti perbahasan tentang usaha versus hasil kita nak mendalami tentang usaha dan hasil hari ini bila kita mulakan dengan perbahasan hati yang dimulai dengan iman, keyakinan maka segala bila iman ni, dia tak habis kat sini tau kita ingat setiap perbahasan iman, mesti amal dia tak ada iman tanpa amal Maknanya, zindik. Habis, tertolak. Iman, saya beriman kepada Allah. Amalnya, tak apa. Saya dah sampai ke makamnya. Mampu. Solat, tak apa. Kata. Ha, itu zindik. Ha, ini rosak terus. Sesat barat dia panggil. Ha. Habis, kalau solat tanpa iman, fasik. Selagi bulan, mungkin boleh jatuh syirik. al ha, lah habis. Solat tanpa iman, dia sembah siapa? Jadi maknanya iman perbahasan ghaib yakni kalau ghaib ghaib ni kita sebut tentang hakikat lah Hakikat. Malah hakikat sampai kepada maksud dia bertemulah makrifat tu. Contoh hakikat contoh tadi rasa kan. Rasa ni tak nampak dah. Bila tak nampak ni dia perbahasan hakikat. Tapi bila tak nampak tu kemudian bila perjalanan tak nampak akhirnya kenal. Oh rasanya aku rasai sekarang selama ni. Duk rasa, duk sayang, sayang, sayang ni Rupanya menterjemahkan nama Allah Kalau Allah buka hijab dia kat situ Maka terbuka lah makrifat dia Mengenal dia tentang Allah Malah makrifat yang dimasukkan di sini Adalah Dia akan melaksanakan segala hukum, hakam Melakukan suruhan Allah Meninggalkan larangannya Itu makrifat Syariat tidak terpisah Contoh Dia dah kenal kasih sayang itu Daripada Allah Nama Allah kasih sayang bukan nama isteri kita buang nama isteri tu je. nama tu payah no. nak, saya tak faham saya sebab dah banyak nampak isteri. Ah ha, buang saja. Okey. Buang saja bukan buang syariat, buang nama tu je. Sebab bermula nama ni semua dengan nama Allah. Jadi bila kata nama Allah sayang itu maka mesti ada dipanggil segala rules and regulation yang terpakai. Contoh kita kerjakan nama sender B ni mesti ada rules and regulation bukan nama kita. Bila kita masuk syarikat sign the beat, eh mana ada bawa nama kita dah? Uh, saya ni sebenarnya susah nak masuk ke lapan ni. Saya ikut suka saya masuk. Oh, kamu masuk kau suka. Ha, sekarang kamu berhenti. <laughs> kamu ikut masa aku. Nama aku je ada sekarang ni. Nama sign the beat. Sepanjang waktu kerja sekarang ni, semua tertaluk under sign the beat. Habis. Kalau tak, jangan di bawah sign the beat. Jadi selama mana kita tertakluk di bawah Allah Kekuasaan Allah Maka tertakluk semua rules and regulationnya Dan kalau saya itu tertakluk di bawah nama Allah Boleh kita buat suka-suka? Kita buat suka-suka kita? Tak boleh lah ha, Sebab tu tak boleh buat suka-suka Sayang saya ni dengan cara saya lah Eh mana boleh cara saya Mesti caranya Allah telah garis pandukan Melalui bagi Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi SAW Nah, tak adalah kata saya tu sebab sayang tu saja dah bawa kepada Allah kan? Betul tak? Sebab saya nak bawa kepada usaha ni sebab perbahasan. Kita ni memang dah masuk pada perbahasan. Pahala terjemahan manfaat kan cerita dalam perbincangan sebelum-sebelum ni. Boleh tengok ulang kaji saya menekankan tentang manfaat. Manfaat ni adalah hasilan. Hasil, hasil. Kita jadi orang beriman, orang Islam mesti orang yang berhasil. Itu kata Nabi SAW, mafumadis, sebaik-baik uh, umat ini, sebaik-baik manusia itu adalah yang bermanfaat pada manusia lain ha, Jadi kita tidak boleh jadi orang Islam, mengaku Islam, malah mengaku beriman, tapi tidak membawa apa-apa manfaat ha, Itu salah Malah, bukan tak buat manfaat, buat keburukan pula Kerana Nabi SAW bersabda mafumadis Al-Muslimu man salima Muslimu min lisani wa yadih Orang Muslim ni merujuk ala orang mukmin. Orang Muslim merujuk pada orang mukmin sepatutnya. Ini Muslim bermaksud dia mukmin sepatutnya. Cuma ada perbahasan selepas kewafatan bagi Nabi Muhammad SAW. Era Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an maka wujud golongan-golongan yang munafik. Ha tu. Ha, tapi asalnya memang muslim mukmin sepatutnya. Setelah dia mukmin maka dia muslimlah. Dia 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 beriman kan benar dengan Allah kan kita dah percaya yang kita bawah sandebi maka kita pun berserah kepada apa yang sandebi suruh kalau suruh masuk ke lapang ke lapang kalau suruh begini begini kalau suruh maka kita tertakluk atau di bawah pelambagaan sandebi sepanjang masa kita di bawah dia nanti itulah kita dah menyerahkan hidup kita kepada Allah maka sepanjang hidup kita seluruh hidup kita nafas kita tertakluk di bawah rules and regulation undang-undang Allah kalau tak nak, cari bumi lain, cari langit lain, cari Tuhan lain. Oh, kata Allah. Ha, macam ha. gitu. Ha. Kalau kamu tak nak, tak suka dengan saya lebih, berhenti, pergi cek tempat lain. Oh, Komplain banyak kan. Ha, buka company oh, sendiri. Ha, itu kadang-kadang kan. Ha. Baik, maka kita sedang meminjam manfaat. Maka kaedah sekarang, kita nak pergi kepada perbahasan supaya perbahasan usaha dan hasil ni, kita mampu terjemahkan dengan iman manfaat dia adalah mesti datang dengan iman. Kalau tak ada iman, tidak datang dengan iman maka tidak ada manfaat apa pun. Ha. Contoh Buk, kalau kita lihat pada kasih sayang masalah, eh. Pada kasih sayang. Okey. Hmm. Boleh sebut tentang saya duduk tak apa eh? Hmm. Dia panggil kerusi malas. Tak <laughs> dekat apa. Okey. sebut kasih sayang. Ini kita dah bahas pada peringkat awal. Baik. Ini adalah boleh sebut kasih sayang dalam rujuk pada kamus dewan, dewan bahasa dan pustaka edisi keempat pun. Dia akan takrifkan tentang perasaan. Lah. Kasih sayang ni dia takkan rujuk pada benda. Nah, dia adalah satu perbahasan tentang sifat. Cuma sifat ini, dia nampak pada mana sifat ni? Pada af'al, perbuatan. Perbuatan. <tuh> kita terjemahkan sifat ni pada perbuatan lah. Apa perbuatan yang nampak pada kasih saya ni? Kahwin lah, senang cerita kahwin. Nikah. Ha, kahwin ni maknanya terjemahan sifat dah sayang, kahwin lah. Betul tak? Tak ada orang yang kahwin sebab dia tak sayang. Tak tahulah. Jumpa uh, ni bakal isteri. Ah, uh, ni mana suami. Ah, uh, Dia kenapa kahwin ni? Sebab saya benci dia ni. Hah? formula tu lepas-lepas lepas, -lepas, lepas atur-atur pun jeling-jeling juga lepas tu tengah no. eh boleh tahan juga dah. Ha, ha, ha. Tak sayang juga masuk lepas tu. Ah ha, dia malu-malu tapi mau kan? Ah ha, macam tu. Tapi asal dasar perkahwinan itu dasarnya terbina dengan kasih sayang. Tak ada terbina dengan kebencian. Kalau terbina dengan kebencian itu bukan perkahwinan ataupun pernikahan. Tak ada. Okay, baik. Maka yang kita nak bincangkan di sini adalah Ni Usaha Ni kira usaha Betul tak? usaha ni bermaksud Nampaklah zahir dia Zahir Baik Bila usaha ini Nampak zahir dia Usaha perbuatan nikah Tadi ni kalau sayang Usaha kalau kahwin Hombor Maka sebabkan kerana nak menzahirkan sayang ini, maka saya pun kahwin. Okey, baik. Namun, ketika usaha telah dizahirkan, tiba-tiba dalam perjalanan kasih sayang tak ada. Berlaku tu tak? Berlaku tak, macam tu? Dipanggil penceraian lah. Talak, kan? Atau, kita boleh nisbahkan kawasan ataupun sifat ni adalah hasil Maka perkahwinan yang dizahirkan Tidak berhasil untuk menzahirkan kasih sayang Tapi tadi bermula dengan saya. Kenapa lepas ada usaha tak nampak hasil Ini saya cerita perbahasannya Umum kan Makna kata Berlaku peristiwa-peristiwa begitu Yang membawa kepada Ada setengah itu Memang mula dia nampak kahwin Mula dia nampak usaha Atau hasil ini mesti kena Kawit Ini sayang kan Kita ambil hasil Contoh ya Sayang Kita ambil hasil kaya Rezeki Ini pun contoh juga ni Sayang ni satu contoh Kaya rezeki satu contoh Boleh jelas? Okey Ini sayang Kaya rezeki Termasuk dalam sifat Cuma lagi sekali bila sifat hanya pada perbahasan dunia kehidupan, maka dia akan terjemah kepada perbuatan. Dia mesti akan terjemah. Kaya, maka rujuk kamu dewan isi keempat, dia akan terjemah pada apa usaha kaya? Harta. Betul? Rezeki terjemahannya, ha, semualah hasil dunia. Ha, kuniaan. Dia akan nampak pada zahir perbuatan. Baik. Poin yang nak kata kat sini adalah Setelah kita jelas Bermula semua nak benar Kita bermula dari sisi sini Sifat ni telah Allah tiupkan Allah telah tiupkan Rasa sayang ni, dia bukan datang dengan kahwin tu lah. Itu saya kata tadi Sayang dulu ke kahwin dulu Ha, mesti sayang dulu Ngaku je kan Habis tak kalau ada sayang lagi tu Alhamdulillah lah, cukup lah ha. Alhamdulillah, hmm. lah Kan? Hmm. Tapi kalau tak sayang lagi itu Ustaz, ah ha, kalau tak sayang lagi itu kalau kat sini dikawin ibu dia tak sayang lagi. Ah ha, itu kena check. Itu kena muhasabah. Muhasabah kat sini kenapa dah kawin tapi tak sayang lagi ni Ustaz? Ah ha, kena check. Apa halangan-halangan yang menyebabkan sayang ni tidak berhasil? Walah, hmm. kamu dah berusaha. Contoh. Okey. Perkara pertama yang kita kena di sini di maksyalian iman tadi sedakat-dekat iman. Ini ramai, ramai Kebanyakan lah segelintir lah. tak cakap ramai lah segelintir. Tapi dalam perbahasannya ramai sebenarnya. Kan? Dia tak kaitkan dengan kepercayaan. Bermula kasih sayang dengan kepercayaan. Tidak. Ha, ni perbahasan kita ni bermula dia salah. Mula tu salah. tiba tiba dia ada rasa kasih sayang. Dia ingat tak ada permulaan. Dia tiba-tiba ha, -tiba, oh, nampak kat sini. Dia terus nampak bermula tu kat sini. Kat usaha. Ha, kalau tak ada usaha tak adalah sayang. Nampak tidak? Isbat dia salah, faham? Dia tengok nampak usaha ni lah yang menzahirkan kasih sayang. Walhal, bermulanya sayang itu telah ada sebelum ada usaha ni. Malah dalam surah Ar-Rum ayat 21, Allah menyatakan, Wa min ayati anu khalaqolakum min anfusikum azwaja litas kunu inaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah. Mawaddata wa rahmah ni kasih sayang lah. Allah menjadikan... Meniupkan kasih Dan dah ada... Bila manusia salah faham tentang permulaan... Malah tidak bermula dengan ikhtikot pegangan yang benar... Maka dia akan berpaling... Dia akan pergi kepada usaha inilah... Yang menentukan hasil... Bila usaha menentukan hasil... Dia telah bersalahan dengan ikhtikot sebagai ahli sunnah wa jamaah... Ha, ini kena faham... Apa maksud ikhtikot al-sunnah wa jamaah... Ahli sunnah wa jamaah menyatakan usaha adalah pada syariat zahir semata. Tapi hasil adalah pada iman. Pada Allah lah. Takluk dia Allah. Kalau fahamnya ni masuk kata, walaupun kita sudah berhasil kahwin dengan isteri kita, kita tetap kena beriman kepada Allah untuk Allah menghasilkan kasih sayang. Jelas? Ramai yang orang berkahwin, diingat sayang pada dia, dia meninggalkan iman Allah. Dia tak ikut apa Allah suruh. Maka masakan tidak kasih sayang tu untuk kekal ada habis tak yang seronok-seronok tu seronok bukan sayang seronok dengan sayang lain sayang ni ada empathy sayang ni adalah ibarat kalau betul sayang ni perkataan sayang ni segala keburukan air dia, dia akan tutup malah dia nakkan orang ni jadi baik tu sayang itulah Allah SWT Allah buka air kita Wallahi maksudnya di dunia Allah tak buka di akhirat siaplah nanti Habis terbuka terbuka tu dua keadaan sama ada dibukakan oleh orang yang tak puas hati ataupun sendiri yang buka golongan muhajir dipanggil golongan yang berbangga dengan dosa sendiri. Ah ha, itu ciri dosa yang tak diampunkan Allah hati-hati. Dia berbangga yang dia buat dosa. Dia sendiri open zaman sekarang kan bahaya ni. Ni buat live buat di tengah buat dosa. Dua golongan. Tapi kalau sayang yang sepatutnya Allah tutupkan. Allah tutup aib. Malah Allah sayang dan sayang yang dalam ta'rif sayang sifat Allah ni adalah keampunan. Allah sayang sifat sayang Allah Ta'ala ni Allah mengampunkan. Iblis tak dapat keampunan walaupun amal banyak. Kita amal tak banyak tapi dapat keampunan. Bismillah. Syukur. Kata almarhum Datuk Seri Abu Hassan Din al mengatakan bahawa masuk syurga tanpa hisab ni bukan banyak amal. Tapi diampunkan dosa. Bersih. Kita dah faham banyak amal kan? Sebenarnya banyak amal tak salah. Tapi masalahnya kita lupa sebenarnya kita bukan tertegak dengan banyak amal. Kita tertegak dengan keampunan Allah. Kita harapkan ihsan rahmat Allah Taala dengan keampunan. Rahmat-rahmat tu ampun tu. Contoh dalam bab Yaumil Mizan ni maksud sekalian. Punyalah kita cerita bab sayang sekejap eh. Dalam timbangan Yaumil Mizan, dok kita dok faham, kita sangka setiap satu dosa memang dikira oleh Allah walaupun sebesar jarak. Wa may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa may ya'mal syarran yarah. Sahabat dengar ayat ni pensan. Oh. Sebab apa? Takutnya. Sebab apa? Sebab setiap zarah dikira. Jenuh lagi tu Imam eh, Sekilam tu tak? Oh. Tak ada yang terkecuali. Tapi dalam satu sudut jahat pun dikira detail. Kita lega juga. Baik pun dikira detail. Ha, setengah okay. orang baik. Ha, tak kira kan. Yang jahat orang dia tumpu kan. Allah tak. Allah maha adil. Adil Allah kat situ Cuma nak bagi tahunya. Masuk syurga bukan kiraan detail satu-satu dosa pahala tu masuk syurga atau masuk neraka adalah dipanggil akumulit dijamakkan ha, oh, ni. dipanggil berat pahala syurga berat dosa neraka tengok di sini dah saya nak tunjukkan rahmat Allah ni supaya kita jangan putus asa apa maksud Allah kata jangan putus asa bila dengar ni sebab tu kita kalau ada berdakwah kita jangan putuskan harapan dan semangat orang kalau putus harapan dan semangat orang itu jalan tori iblis. Iblis dia buat orang putus asa. Tapi Nabi tidak membawa harapan. Harapan apa? Memperkenalkan kepada Allah. Baik. Katalah, ini almarhum kata, Tuan Guru Datuk Syabu Hassan dia Kiraan pahala dan dosa ni. Biarkah kita waras dalam mematikan betapa rahmatnya Allah Ta'ala. Katalah kiri dosa 900. Kanan pahala Sembilan ratus kiri sembilan ratus sembilan puluh sembilan kita bagi kritikal lagi sembilan ratus sembilan puluh sembilan pahala 1000 beza berapa? satu okay, soalan di manakah kedudukan si kasi pulan ini berat to berat, berat pahala ke berat dosa surga nisa sembilan ratus sembilan puluh sembilan dosa ni Allah dinai Allah am punkan ni rahmat itu jam masuk sujud suku sujud masuk sebab satu je beza yang ni kita kata kita tak boleh nak menidakkan kebaikan kita tak tahu kebaikan kita banyak mana dosa banyak mana ok katalah seribu dosa 999 pahala masuk mana neraka dulu walaupun beriman dah habis overhaul baru masuk ha, tapi neraka ni bukan Grand Continental memang mas eh? ha, sehari bukan sehari dalam surau kita ni tu tak ekor pun dah keluar dah kita ini kiraan bukan macam dunia tapi nak bagi tahunya di sinilah tanya syafaat bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagi yang tipis-tipis terutama berat berat dosa tu tipis tu maka datang syafaat ha, kataan marhum, bukan syafaat ni dosa ni yang gini pahala cik dapat syafaat bukan syafaat ni yang perlukan berat timbangan maka antara uh, riwayat mengatakan Nabi letak serbannya maka berat lah timbangan ni syurga ha, tu kata kita perlukan Nabi tu Nabi saja yang boleh beratkan timbangan tu Nabi ha, dia pengen syafaat pengen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. baik jadi makna kata kalau setara itulah timbangan di Yaumil Mizan pun Allah boleh bagi rahmat begitu. Kalau kat dunia ni. Sebab tu kita hidup relax je. Ringan je. Buat jahat pun senyum lagi. <laughs> Buat dosa pun senyum lagi. Makan mentega darah tu. Allah. Sebab apa Allah ni? Sifat Allah Ta'ala ni bukan nak menghukum. Yang nak minta dihukum hukum diri sendiri. Allah kata. Dan Iblis pun kata, engkau sendiri siap pasal. Allah bagi jalan ke syurga seluar-luasnya. Oh, neraka juga kau pilih. Diri lah. dia namanya doa Rabbana zalamna anfusana wa illam tawfil lana Baik. Maka jemaah sekalian, berbalik pada tadi. Maka usaha itulah menterjemahkan apa yang ada pada sifat. Ha, sifat. Contoh hari ni kita nak kaya. Kita nak rezeki. Terjemahan syariat itu mesti datang dengan af'al ah, Sebab kita manusia, kita ada akal Kelebihan Terjadinya usaha ni bahasa mudah Banyak kalau pergi pada matan-matan yang Kita pergi pada tanbih, etikot Kemudian pergi kepada takluk Semua tu boleh Cuma saya nak bawa kepada perbahasan life hidup kita Saya bagi begini Usaha tentang usaha ni terjadi kerana kita manusia yang berakal Makhluk yang berakal maka datangnya usaha Dan Usaha inilah yang dipanggil daya usaha. Berdaya usaha ha. Jadi sebenarnya Yang tak ada kuasa itu adalah usaha ini Manusia ada daya untuk berusaha Manusia juga Allah bagi kuasa Kuasa dia untuk berusaha Tetapi yang menentukan hasil Kuasa pada usaha tak ada Usaha ni tak ada kuasa Allah tak bagi pun kuasa pada usaha untuk menentukan hasil Macam contoh ni sebab tu orang buat pada perkahwinan... ...dia berusaha untuk menghasilkan kasih sayang... ...dengan cara dia yang tidak kembali kepada iman... ...maka tak ada hasil. Kenapa tak ada hasil? Sebab hasil ni bukan ditentukan dengan usaha yang kita buat suka-suka tu. Dan usaha yang kita kena lakukan juga... ...dalam konteks untuk melihat hasil yang mana diradai oleh Allah... Mestilah selari dengan kadar yang Allah telah tentukan Iaitu usaha untuk amal Usaha untuk iman Sepatutnya Usaha itu tetap ada Tidak boleh buang Perbahasan usaha ini tak boleh buang Cuma Hasil kepada usaha itu Bukan ditentukan oleh usaha Usaha tidak menerjemahkan ha? Hasil Tapi hasil itu adalah datang daripada Allah Dan hasil yang kita nampak hari ini Dalam perbahasan dunia macam saya bagi tahu tadi, memang orang akan nampak terjemahan daripada u se i'tiqad kita. Ha, ni kata i'tiqad ni, tauhid ni. Iman kata usaha ini tidak membawa sebarang Hak Sebab tu nak bahaskan dua-dua ni kena serentak. Kalau kata berusaha saja tanpa dia beriman pada Allah, maka usahanya adalah usahanya sia-sia. Maka dipanggil sombong. Kalau dia yakin saja sayang tanpa dia berusaha, maka dia zindik rosak, habis. Tertulak. Dah tahu sayang tu daripada Allah, maka apa amal yang kita kena lakukan? Apa amalan yang kita kena lakukan untuk meraih cinta Allah? Ha, itu maksudnya. Maka contoh, solat ala waktihah. Kita kena cari hadis, kita cari nas yang membicarakan cinta-cinta, sayang. Maka antara hadis atau nas yang jelas hadis yang meraih cinta Allah. Ingat cinta takkan bermula tanpa Allah. Cinta takkan ada tanpa kasih sayang Allah. Bermaksud tak ada nama Allah maka tak ada nama sayang sebenarnya. Sebab sayang tak tidak tertegak dengan nama makhluk. Cuma kita tertipu dengan usaha. Ha tu kan, ya? Kita ingat sayang tu dengan bagi barang, bagi benda. walhal kita dari awal kita dah setuju tadi bahawa sayang itu bukan menyatakan benda. Bukan berasal dari benda sebab sayang itu dah ada dah. Cuma perbahasan syariat memang berlaku begitu. Orang nampak syariat kata ah kahwin. Tapi nak nak melihatkan bahawa dalam perjalanan tiba-tiba benda tu hilang. Sayang tu hilang. Rezeki sampai orang cakap rezeki tak ada. Kaya bertukar jadi miskin. Walhal dia berusaha. Dan tak ada orang berusaha untuk miskin. Ada orang berusaha untuk miskin. Apa usaha kamu? Saya berusaha untuk jadi miskin Ustaz. Ha, Tak ada Mas Tak ada satu usaha pun nak ke arah miskin. Tak ada satu usaha pun nak ke arah benci. Habis tu Ustaz kalau dia malas tak buat apa-apa. Ha, tu -apa, maknanya tak ada usaha lah. Tapi usaha untuk miskin tu tak ada lah. Ha, maknanya dia berusaha saya ni tekad untuk jadi miskin. Maka saya berusaha bersungguh-sungguh untuk jadi miskin. Ha, tak ada lagi lah. Tinggal lagi kesilapan-kesilapan, kemalasan dia, perbuatan-perbuatan yang bersalahan dengan adat, bersalahan dengan syariat. Itu mengundanglah kefakiran itu. Dah? Okey, baik. Maka jemaah yang mulakan orang ta'ala nak bagi tahu begini. Maka apabila perbuatan ini, usaha kita contoh bekerja, bekerja spesifik katalah kita nak cari duit. Yang mana cari duit ini adalah menyatakan hasil yang mana kita katakan kaya dan rezeki ini. Barang perlu diingat Mas sekalian Bila sebut kaya dan rezeki Hasil tetap pada Allah Dan perkara yang patut kita lihat di sini Di manakah keberkatan duit itu ha, Di sini datang berkat tu Kita boleh cari duit? Boleh kat sini Harta so, Tapi nak memastikan Berkat, kaya, rezeki ni berbicara soal berkat Dijaga tidak keberkatan Dijaga tidak perkara yang Allah sayang Seperti contoh kat sini Maka kalau ini tidak dijaga, maka usahanya akan menghasilkan kerosakan. Sia-sia. Itu -sia. masuk dia. Sia-sia. Kerja jaga harta pun ni, usaha. Malah kadang-kadang dia pisahkan. Hasil ni aku tentukan. Ya Allah Allah juga, tapi hasil ni aku. Ada dia keliru kat situ. Kadang-kadang dia pergi pada perbahasan Qadariyah. Yang ni dia taklit. Terus pada taklit usaha bagi jadi ada satu golongan dia taklid berpegang kepada Allah berlaga-laga tak payah usaha pun tak apa aku malas dah Allah dah tentukan aku nasib sini-sini ini depan golongan yang berserah pada takdir salah dalam Islam tak suruh berserah pada takdir dalam Islam turuh menerima takdir bukan berserah pada takdir perkataan ni pun kena jelas terima dengan serah dua perkara berbeza terima takdir serah pada takdir ini kupasan dia juga besar sebagai contoh. Menerima takdir susah itu tanggungjawab kita. Iman terima takdir susah. Bila terima tak buat apa-apa ke? Mesti kena ada do something. Ya Allah telah pertanggungjawabkan. Maka kita menerima takdir susah berserah diri kepada Allah. Itu ayat dia. Serah ni bila serah ni bermaksud kita akan turuti segala kehendak dia. Contoh... Kalau ayat yang biasa orang guna... Menyerah diri pada takdir. Maka apa saja takdir itu suruh... Kita pun ikut lah kalau takdir susah. Susah kata curi, dia pun curi. Susah kata bergaduh, dia pun bergaduh. Adat kepada susah. Curi, bergaduh, apalah semualah. Lepas tu dia salahkan Allah. Itu Jabariah lah. Dia pergi serah pada susah, apa suruh. Allah tak suruh serah pada susah. Allah suruh serah pada Allah. Serah pada Allah... Okey. Ketika Allah takdirkan susah, Allah suruh buat apa? Ha, bila kita serah diri pada Allah, Allah suruh buat apa? Allah suruh sabar atas kesusahan. Sabar, nombor satu. Allah suruh melakukan segala suruhannya, meninggalkan larangannya. Ha, buat. Apa suruhan waktu susah? Jangan malas. Malas ini satu benda yang ditegah dalam agama. Malas bukan sifat orang beriman. Malah Nabi ajar doa. Jangan lemah, jangan malas. Ini kalau kita detailkan pula. Maka sifat-sifat ni tidak wujud bagi orang beriman kalau dia bersahri kepada Allah. Serah diri. Itu kan kadang, kadang konflik dalam pemahaman. Kita nak memahami tentang Allah. Pun menyebabkan perbuatan kita berbeza. Sebagai contoh macam ni. Dia salah faham tentang dia serah diri pada Allah tapi dia tak berbuat apa-apa. Sebenarnya mulut cakap serah diri pada Allah. Sebenarnya dia serah diri pada keadaan. Ada ha, dah susah nak buat macam mana susah buat kita down kita down susah buat kita malas kita malas susah buat kita marah-marah kita pun marah-marah sebab apa kau marah-marah sebab aku susah kau jangan kacau aku ha. tapi mulut kata serah pada Allah Maknanya dia batil lah itu kata batil kata-kata tapi kalau dia serah pada Allah ketika susah Allah suruh buat apa suruh marah-marah jangan sabar Allah suruh apa wala tahinu wala tahzanu Jangan kamu resah Jangan kamu malas Jika kamu orang beriman Surah Al-A'raf 139 Susah ada Tapi Allah kata jangan lemah Jangan disebabkan susah ini menyebabkan dia lemah Ini juga termasuk dalam Perbahasan Susah tidak boleh bagi mudarat Makhluk tidak boleh bagi mudarat Wah betul Setengah tu dia tulis Allah maha berkuasa Makhluk tak ada kuasa Biasa dengar kan tapi bila datangnya isu-isu yang mutakhir ini eh uh, statement-statement yang membawa kepada kebimbangan. Islam tak suruh buat statement, Nabi tak suruh buat statement membimbangkan. Hati-hati. kadang kadang kita nampak dia ni ikut cara ikut Nabi tapi statement membimbangkan. Sedangkan Nabi kata wabashiru wala uh, wabashiru gembirakan, kabarkan berita gembira. Dan jangan kabarkan berita duka. Jangan menakut-nakutkan. walau hafiru. Ha, pada saat Abi Abi Waqas ketika nak pergi hijrah dakwah ke China. Ha. Maka kabaran tentang akan berlakunya situasi nanti keadaan sekian-sekian-sekian akan membuatkan sekian-sekian-sekian. Keadaan itu berlaku untuk kita terima dan bukan untuk serah pada keadaan itu. Allah akan jadikan satu zaman nanti kita akan mengalami kesusahan. Maka terima kesusahan dengan iman. Iman kata apa? Sabar, sabar. Iman kata jangan lemah, jangan lemah. Iman kata jangan duk risau, jangan risau. Kenapa kita tak boleh lemah risau? Kerana Allah yang menentukan manfaat mudarat pada setiap kejadian. Contoh susah. Susah Allah tentukan manfaat. Bukan susah yang memberi mudarat. Kalau pada susah, akhirnya kita ingat Allah. Itu satu manfaat bagi kita jemaah sekalian. Itu manfaat yang baik. Jadi kesimpulan yang kita boleh buat pada petang yang berbahagia. Kalau kita lihat yang pertama, perbahasan tentang tauhid, etika keimanan, sifat Allah. Kita balik pada sayang, pada sifat Allah. Sifat ni ada asma' lah. Sifat ada empunya. Bila perasaan ni, kalau tuan-tuan perhatikan jemaah sekalian. Jadi perkataan-perkataan yang paling senang kita kenal sebenarnya. Banyak lagi, ada 99 Malah kalau pergi ngaji pada sifat 20 Pergi pada sifat 20 pula kaedah Sebut sayang Sayang ini tidak boleh wujud sendiri Tanpa ada pemilik Maka sayang ini ada pemilik Itulah asma Itulah nama Nama-nama yang terpuji lah Takkanlah kita nisbah pada yang buruk pada Allah Tak boleh, kita dah sepakat kat situ nah, Jadi nama-nama yang terpuji Sayang, ada yang mengakasi sayang Maka kita beretikot Dia bermula dengan nama Allah Bila nama Allah Maka tengok usaha yang kita nak lakukan Usaha kita bukan lagi Nak menterjemahkan diri Yang membawa kepada sayang Contoh Tadi kahwin Akulah sayang Dia terjemahkan aku Salah Bila dia dah kenal Bermula dengan nama Allah Maka usaha yang dilakukan adalah untuk menterjemahkan tanda-tanda kekuasaan Allah. Dia lakukan suruhan Allah tu tanda kuasa Allah tu. Dia kahwin, dia buat suruhan Allah, tinggal larangannya. Bermaksud perkahwinan dia, usaha dia sedang tunduk kepada kekuasaan Allah. Begitu juga dengan kita bekerja. Kita bermula dengan kaya, rezeki, bukan dengan bermula dengan usaha, bermula dengan yakin kepada Allah. Kaya ni ada pemilik dia, rezeki ada pemilik dia. Ar-Razzaq Al Al-Ghani. Maka bila kita bekerja, berusaha, apa yang zahir pada diri kita ini bukan menyatakan diri kita tapi menyatakan sifat kekayaan Allah. Kayanya Allah bagi kamu bekal kereta, kayanya Allah bagi kamu rezeki. Bukan aku kaya. Ha, dia tak nampaklah aku tu hilanglah. Kita berusaha juga nampak. Mana boleh padam usaha ni? Ya. tak berikan anak-anak kita ni tentang solat dia, aurat ha. dia, makan minum dia. Macam mana kita tahu benda datang dari Okey, baik. Bila sebut Mas haji, soalan bila tentang perbuatan aplikasi itu berbalik kepada pertama, sayang ini kita dah sepakat di bawah kekuasaan Allah, nama Allah. Itu saya bagi contoh saya lebih tadi. Jadi, macam mana nak tahu kita ikut adakah kita ni sayang pada Allah? Sudah pasti Allah ada perintah kepada anak isteri ku anfusakum wa ahlikum nara maka tanda sayang kita tu sepatutnya adalah mencegah anak dan isteri kita dari perkara-perkara yang dimurkai Allah tu tanda sayang bukannya kita membiarkan anak dan isteri kita itu kerana sayang kita sangka biarlah biarlah sebab tu bukan sayang yang datang pada Allah itu hanya perasaan yang tertipu dengan kasih sayang tadi Okey, habis ustaz dah dah tegur nanti kan bergaduh nanti kan jadi itu jadi gini percayalah pergaduhan yang diasaskan kerana nak menegakkan hukum Allah berakhir dengan kasih sayang yang Allah akan kurniakan nanti percaya daripada kita biarkan perkara itu tanpa ada tegahan dan pencegahan tetapi akhirnya akan membawa kepada kerosakan jiwa nanti maksudnya macam ni kita tegur anak kita mula dia marah kita dia tak suka kita tapi sebenarnya kita tegur dengan kasih sayang. Sebab sayanglah kita tegur dia tu. Maka perlahan-lahan kita yakin pada Allah. Sebab kita tak harap pada dia. Ha, ini pun satu. Bila kita menegur uh, pasangan kita ataupun pekerja siapalah. Sebenarnya jangan harapkan dia yang berubah. Kita kena terjemahkan bahawasanya Ya Allah, Allah yang mengubah dia Tujuan kita bercakap itu adalah kita nak buktikan kepada Allah sebenarnya Bahawa Ya Allah, aku telah melaksanakan kasih sayangmu kepada anakku Ha. Maka bila Allah perhatikan perbuatan kita itu selari dengan kehendak Allah, maka lambat laun Allah akan tiupkan. Dia bukan instant punya hasil. Ha, dia buat hasil ni kat Allah. Perjalanan ni dia akan teringat. Ayah aku selalu cakap tutup arat, tutup arat. Tersentak satu masa dia macam. ini dia kata terima kasih lah. Kalau ayah tak dia tak ingatkan dulu lah. Mungkin dia takkan on the spot macam itu. Itu ha, masuk sayang ni adalah kita enforcement. Kadang-kadang kita yang dia ada tiga. Uh, petu, pertama nasihat. Nasihat. Tapi semua ni menyatakan kasih sayang. Sayang ini dengan nasihat ke jalan kebaikan. Kalau nasihat terjemah juga bagi kita seorang ayah, seorang suami, seorang mak kepada anak-anak, seorang suami kepada isteri dan anak-anak. Dia ada tiga jawatan. Pertama penasihat. Penasihat semua orang boleh penasihat. Malah penasihat ini ad-dinun nasihat. Penasihat mesti datang dengan kerendahan. Orang nasihat tidak datang dengan kesombongan. Kalau sombong tu bukan nasihat. Itu meremehkan. Ni apa nak jadi macam ni? Ahli neraka betul tu. Teruk benar tu. Itu bukan nasihat. Ha, kau nak jadi anak macam mana ni? Ha? Kau nyusah dengan aku? Oh, tak. Itu bukan nasihat. Nasihat ni adalah membawa kepada kerendahan. Yang kedua, ini ini berbalik pada kedudukan yang Allah bagi. Dia adalah pengarah. Dia boleh mengarahkan. Tutup ini siapa? Suami kepada isteri, suami kepada anak-anak Pengarah Kalau isteri, isteri kepada anak-anak Dia tak boleh arah kepada suami Abang, dengar sini cakap saya Itu tak terpakai Sebab isteri tak boleh mengarah suami Sebab title isteri bukan pengarah kepada suami Dia pengarah kepada anak-anak Timbalan pengarah lah Dia putih eh yang ketiga, enforcement. Penguat kuasa. Ni semua terjemahan kasih sayang. Penguat kuasa ni, berbalik tadi, hanya pada suami dan isteri, pada mak lah. Isteri ni mak lah. Suami pada isteri dan anak-anak. Isteri hanya pada anak-anak. Penguat kuasa. Kau tak pakai, kau jangan keluar. Okay. Setiap perkara ini, dia ada respon. Respon menentang, macam kita tak sayang, kita rasa macam, Aku ni dera anak aku ke? Kurang dalam bilik. Kau tak kepakai ni jangan keluar rumah. Dia memberontak. Ini yang saya cakap. Apa kita Ketahui lah. Pemberontakan, penentangan disebabkan kita nak enforcement. Kita nak mengarah. Nampak peringkat awal ada penentangan. Wallahi. Padanya itu akan datang pertolongan Allah. Allah akan jinakkan nanti ni. Bukan kita. Kadang-kadang kita nak jinakkan hati orang dengan cara kita. Akhirnya, tak jinak pun. Malah Bapaknya mengajar saya begini. Anakku Sazali. Bapak yang suruh saya begini. <tuh>, Terambi dah ada gitu. Jadi kesimpulan soalan berikutnya tanya bagaimana kita nak tahu sayang kita ni sayang kita ini adalah daripada Allah ataupun tertipu dengan diri dan nafsu? Yang mana sayang kita ni benar-benar untuk menguatkuasakan atau mensyariatkan suruhan Allah. itu yang utama. sebab Hari ni kita ingat orang tegur kita tu Kita tak sayang Walha itulah sayang sebenarnya Orang nasihat lah macam sahabat baik Kan tegur kita benda yang salah Sebenarnya tu sayang sebenarnya Tapi hari ni dah disalahertikan Sayang lah Kawan tapi tak ada perubahan Sayang betul ha, Itu sebenarnya akhirnya dua-dua rosak -dua Itu bukan sayang Akhirnya dua-dua rosak -dua Tapi kalau ada sayang Ada kawan yang saling tegur-menegur Kita ada seorang kawan yang boleh tegur kita Maka sepatutnya satu anugerah tu Maknanya sayang eh kau. Yalah aku sayangkan kau lah. Sebab tak aku tegur ni. Sekarang rosak kan, hancur kan, macam mana? Macam kereta lah. Kita sayang kepada satu kereta, kita banyak restriction. Restriction ni bukan masuk kita kongkong -kong dia. Tapi kerana kita sayang daripada kereta tu rosak, kena langgar tu, kena langgar ni. Samalah dengan diri kita. Maknanya sayang sebab tu Nabi kata dunia ni penjara bagi orang mukmin. Penjara bagi orang mukmin. Itulah terjemahan kasih sayang. Sama juga dengan kalau sayang pada kita tempat kerja. Ada undang-undang yang kadang kita nampak pihak majikan seakan-akan menekan kita ke apa ke. Walau sebenarnya kalau tanya balik dasar, tanya dasar dulu. Kenapa dasar suatu undang-undang ini dilakukan? Untuk kebaikan. Maknanya walaupun kita menentang peringkat awal, tapi dasar yang dibangunkan adalah kebaikan. Sepatutnya kita kena raihkan. Itulah kasih sayang. Bukan sayang ni, masuk kerja pulanglah tuan-tuan, nak buat apa, buat lah. Buat dia habis semua, hilang-hilang. Habis kipas, lampu, semua hilang, semua. <tuh> ha, tak ada enforcement, tak ada undang-undang. Sebenarnya undang-undang dan restriction yang ada ni, sebenarnya adalah kasih sayang. Tapi, ha, hebatnya Allah kan, dalam restriction tu, kita tak terasa pun kita di-restrict, kita di-kongkong. -di ha, ni hikmah. Hikmah kita sebagai nak menterjemahkan kasih sayang Allah, maka di situlah adanya... Kebijaksanaan Supaya setiap suruhan tadi itu Tidak ter, uh, terasa sebagai diancam Islam tidak membawa ancaman ha, Sebab tu berbalik kepada Penterjemahan ya? Kaedah ha. Boleh je? Baik insyaAllah Mudah-mudahan Apa yang kita bincangkan pada tengah hari yang penuh barakah ni Allah berikan kefahaman Dan Allah pilih kita untuk melaksanakan Segala suruhan Dan meninggalkan larangannya Mudah-mudahan kita berjumpa pada seri yang akan datang Mohon maaf Daripada saya ada kekurangan Tekan saya kata itu kurang bicara Semoga Allah Ta'ala sajalah yang mampu menyempurnakan perbahasan kita pada tanya yang ini Aku luka lihaza wa sallallahu azmi wa lakum wa bila taufiq wal hidayah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Tangguh dengan tasbih kefarah dan suratul asr Barakallahu wa bihamdi al-shar wa la'i Bismillahirrahmanirrahim wa la'as Inna ninsana fiqhul ila ladhina amanu wa amsuna Wa tawasabil haqqa, tawasabil sabr Wallahu alam bisawab